Kedai Jam Kesha Jisho Original. Inilah kedai official saya. Okay, sebelum nak beli apa-apa pembelian daripada kedai ni, bolehlah tengok dulu review recommendation daripada orang, review daripada customer yang dah beli. Okay, boleh tengok kat sini lah. Terbagi ruang review 4.7/5. Okay, boleh baca review August 19 Oktober 2018. Ada lebih 1000 lebih review daripada customer yang telah beli jam daripada saya. Okay, banyak lagi lah, boleh tengok bawah. Okay, di sini juga boleh tengok post yang terbaru setiap hari biasa akan ada post. Tengok post terbaru, post jam. Boleh lah tengok video. Ada video terbaru pun, banyak juga video yang saya upload, video lama, ada macam-macam lah yang berkaitan dengan jam je lah. Habis ni pergi jual jam, kita tak campur dengan benda-benda yang mengaruk lah. Okay, sebelum beli tu boleh lah check dulu mana-mana page. Yang penting barang original sampai, selamat sampai, insyaAllah 2-3 hari insyaAllah sampailah. Terima kasih, bye bye.